mandi air hujan ini burung jalak kebo. Tenang, tenang air hujan. Seger. Mandi siang. Sudah jinak guys burungnya, peliharaan dari kecil. Habis mandi langsung panas, seger, langsung jemur guys. Eh, black.
namanya si Black, Black Box. Eh, Black, Black, Black. Eh, Black. Black, Black. Black, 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 Black. Black, Black. Black, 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 Black. Click, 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 click. Black, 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 Black.